dititipkan dengan keimanan. Kemudian dibekalkan dengan kesihatan. Terima kasih ya Allah. Dan terima kasih juga saya rakamkan kepada seluruh sahabat-sahabat ukhwah -sahabat, sahabat -sahabat yang telah pun mendoakan kesihatan saya sepanjang tempoh, tempoh kita bercuti. Mohon kemaafan di atas kekhilafan dan uh, kesilapan yang telah saya lakukan. Jadi kerana dosa terlalu banyak Maka dosa itu dikifaratkan oleh Allah Melalui sakit dan sebagainya Terima kasih sahabat-sahabat sekalian Doa kalian Allah angkat Allah makbulkan Doa yang terbaik kembali untuk semua Saya Serikahkan saya hadiahkan untuk semua Terima kasih sekali lagi Dan Alhamdulillah Kita diberi keizinan oleh Allah Ta'ala Untuk pagi ini bersama-sama Kita Mentadabur sambungan daripada surah Al-Ghashiyah yang mana pada hari ini insya-Allah kita akan sambung ayat yang ke-17. Kita telah pun menghabisi beberapa makro. Makro ini bermaksud perenggan, ya? Daripada surah Al-Ghashiyah dia mempunyai empat perenggan. Perenggan pertama atau pemakro yang pertama iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala mulakan ayat al ini menceritakan tentang wajah-wajah orang-orang kafir orang-orang munafik, orang-orang yang berdosa di hari kiamat nanti, balasan yang akan diterima oleh orang-orang kafir, orang-orang munafik dan orang-orang yang berdosa di hari kiamat nanti, makanan yang akan dibekalkan, minuman yang akan diberi minum. Dan kemudian pada makro ataupun perenggan, perenggan yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan lagi kepada kita iaitu berkenaan dengan wajah orang yang penuh dengan kenikmatan Wahujunya umairin, naaimah orang yang penuh dalam kenikmatan, merasa senang, merasa bahagia, merasa gembira dengan sebab usaha yang diperolehi daripada keredaan Allah Subhanahu ta'ala. beramal soleh, mendapat apa anugerah yang tertinggi, yang mana saya mengajak uh, ukuas kalian pada minggu yang lalu, cuba kita bayangkan uh, pada uh, Check-in hotel yang termahal. Eh? Eh, kita akan dihidangkan dengan hidangan yang enak-enak. Dengan katil dan tilam yang empuk. Dengan hamparan pemaidani yang tebal. Dengan bantal-bantal yang bersusun indah. Dengan piala-piala eh, atau gelas-gelas minuman yang cantik. Eh, itu perumpamaan yang Allah Ta'ala bawa datang pada makrok ataupun perenggan yang kedua daripada surah Al-Ghasyah. Yang mana hari ini kita akan masuk perenggan ketiga Ataupun disebut sebagai makrok nah. Makrok kalau orang yang baca Hafaz Al-Quran dia panggil makrok nah. Dia Tak makrok Dari satu makrok kepada satu makrok Kemudian menghafal lagi daripada satu makrok kepada satu makrok nah. Yang mana perenggan yang ketiga hari ini insyaAllah Iaitu pada ayat yang ke-17 Allah subhanahu wa ta'ala mengajak kita Sekali lagi berfikir Nah, tentang kejadian ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala itu makhluk sesama makhluk. Kita juga makhluk, mereka juga makhluk yang hidup hari ini bersama-sama dengan mereka. Kalau makhluk pertama Allah Taala cerita tentang neraka, kita tak hidup dengan neraka. Allah Ta'ala cerita tentang syurga, kita tak hidup lagi dengan syurga. Tetapi hari ini Allah Ta'ala ajak kita kembali ke alam nyata. Kita dah masuk ke alam raib. Dan hari ini kita kembali ke alam nyata. Alam yang kita huni, yang kita diami bersama-sama dengan makhluk yang bakal Allah Ta'ala sebutkan. Itu kita raikan ayat ini lah. Kita baca daripada surah, daripada ayat yang ke-17. A'udhu <Sessizia> billahi minasyaitanirrajim. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر الا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الاكبر ان الينا ايابهم ثم ان علينا حسابهم صدق الله العظيم ayat yang ke-17 yang berbunyi afala yang zuruna ilal ibili kaifa khuliqat kata Allah Subhanahu wa taala apakah mereka tidak memandang kepada ibil ibil Allah taala bahasakan di sini unta ha? ibil unta jamal pun unta Arab ini kaya dengan bahasa no? Ibil tu pun unta, Jamal pun unta. Uh. kalau Jamil cantik, ya, kan? Jamil cantik. Jamilah tu cantik, ya, kan? Kalau Jamal tu jadi unta. Okey. Apa kata Allah? Tengoklah dia kata hangpa tak tengok ke? Ha. Hangpa tak tengok ke dekat unta-untaku? Eh fa khuliqat. Bagaimana kehadirannya di diciptakan? bagaimanakah unta itu diciptakan? Baik, kenapa Allah Ta'ala mengajak kita bercerita tentang unta? Melihat keadaan unta. Satu makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Allah Ta'ala ciptakan dia hidup di padang pasir. Unta tak boleh hidup di bumi Malaysia nak. Lembab hujan. Ha? Nah? Dia nanti berkudi. Tak sesuai dengan kulit dia. Tak sesuai dengan isi dia. Tak sesuai dengan kehidupan dia. Kerana Allah Taala menghidupkan dia di bumi yang gersang, di bumi yang penuh dengan kepanasan. Sebab itu bila mana uh, orang Talis di kalangan uh, Yahudi mengatakan Al-Quran ini hanya turun kepada orang Arab, bukan segenap lapisan manusia. Sebab Allah Taala mengkhususkan cerita unta saja. Unta tu di padang pasir hidup di padang pasir. Walhal cerita tentang unta Allah Ta'ala cerita dua kali dalam Al-Quran Satu dalam surah Al-An'am Satu dalam surah Rasiyah ni Dia pun tak ambil pakai Allah Ta'ala cerita tentang apa? Nyamuk Allah Ta'ala cerita tentang labah-labah Yang hidup dalam dunia kita ni Kan nyamuk tu duduk tempat lembah ya? Allah Ta'ala cerita Tentang nyamuk Allah Ta'ala cerita tentang burung Ha? Burung juga hidup tentang di tempat yang lembab. Ha? Tempat yang bersalji. Allah Ta'ala cerita tentang bakaranya, lembunya. Mereka cari. Mereka cuba mencari cacat celah pada ayat Al-Quran. Jadi yang ditemui adalah kegagalan. Ha? Sesekali sekala Allah Ta'ala mengajak kita berfikir tentang makhluk yang yang diberi nama Ibil ataupun Jamal yang ini, unta. Maka dia kata, kata Allah hampa pandanglah hampa tengoklah macam mana keadaan unta itu unta ini adalah sejenis binatang yang paling dekat sekali hidup dengan orang Arab nah ha? dan orang Arab ini yang paling sinonim hidup mereka ialah di tanah tanah gersang ataupun padang padang pasir itulah binatang serbaguna unta ini binatang serbaguna di kalangan orang Arab yang mana ianya satu ketika dulu Menjadi binatang pengangkutan utama. Ha? Kenderaan utama puak-puak kafilah yang berdagang di negeri Arab. Ianya adalah, uh, kalau dia bukan kenderaan, kalau orang tak bawa dia untuk jadikan sebagai kenderaan dalam perjalanan, dia duduk di rumah, orang suruh dia bajak sawah. Dia pernah menanam gandum. Dialah di antara binatang yang bekerja di, di tanah yang panas yang tandus itu untuk membajak eh ha? untuk ditanam ditanam gandum ataupun nak pi ambil air di dalam sumur di dalam perigi yang dalam dialah binatang yang akan angkut air kemudian dialah yang akan tarik kalau kata sumur tu dalam daripada leher dialah akan diikatnya tali untuk dia tarik naik begitu panjang tali tu dia bawa naik Kemudian dengan jumlah air yang begitu banyak Dengan beberapa liter entah berapa tan Dia letakkan di atas belakang dia Dia akan bawa berjalan sampai ke rumah Itu tugas tugasan unta yang Allah jadikan Jadi Allah Ta'ala mengajak kita Memandang pada makhluk ini Yang mana tak pernah merungut bila suruh buat kerja Kalau orang tak bawa dia jalan Orang suruh dia, dia di rumah bukan duduk saja Bukan orang bagi makan minum. Bahkan dia disuruh bekerja. Kemudian kalau dah dia tak ada makanan, dialah yang akan disembelih, dijadikan makanan. Jikalau tidak ada minuman, maka susu dialah yang akan diperah, diminum. Bahkan kadang-kadang dinafikan minuman untuk anak-anak dia. Sebaliknya, susu yang dibekalkan diutamakan untuk manusia diberi minum. Ha? Dan uh, biasanya kita lihat unta itu Allah taala anugerahkan dia mempunyai binat, uh, badan yang besar. Jika dia yang besar, dia tinggi, kaki dia kuat untuk berjalan jauh di padang pasir menahan kepanasan. Bahkan dia boleh berjalan siang dan malam selama sebulan tanpa henti. Hebat Allah bagi kepada dia. Ha? Uh, yang kemudian dia mempunyai iguh di tengah belakangnya yang pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan di dalam beberapa hadis akhir zaman akan datang akhir zaman nanti wanita berpakaian tetapi seolah-olah bertelanjang kerana mereka itu memiliki gogo unta di belakang kepala mereka apabila mereka berjalan sambil menggoyang-goyangkan iguh tersebut yakni sanggul-sanggul yang di dipakai na. Kalau kata rambut tak berapa panjang, tak berapa lebat, dibeli sanggul, pakai bubur dalam tudung. Kita nak tutup aurat ni, nak tutup semua agar tidak dilihat segala perhiasan. Tetapi kenapa dibeli sanggul? Nak tunjuk perhiasan. Ini dakyah Yahudi di dalam tabarush wanita muslimah. Apa nak pakai tudung kan? Aku nak tunjuk juga perhiasan yang apa nak tutup sangat. Dia buat sanggul. Kita kata bukan orang Yahudi buat. Ni orang Islam yang buat sanggul ni. Dia perjuai Kami belilah. Beli atas tujuan nak bagi nampak cantik bila pakai tudung. Nampak sanggul besar. Walhal 1500 tahun yang lalu Rasulullah dah cerita tentang sanggul ni. Ha, iaitu perumpamaan seperti goh unta di belakangnya dan ini adalah di antara yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam perumpamaan Walhal, hal unta itu adalah tempat simpan minuman kadang-kadang perjalanan yang jauh unta ini tak dibekalkan dengan minuman jadi hasil daripada uh, tempat yang ada lekukan yang tinggi di belakang dia itu akan mengalirkan air agar uh, hilang dahaga binatang tersebut uh, ini di antara kehebatan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala di dalam menciptakan makhluk yang bernama ibil ataupun jamal atau unta yang kita panggil dia boleh tahan lapar tahan haus ya di samping tu makan dia makanan dia pun tak sukar dia makan rumput kering kalau hangpa bagi rumput kering rumput kering lah kalau di padang pasir tu kita tengok rumput apa yang ada kadang-kadang ha, bila kita tengok nah dia ada gumpalan-gumpalan rumput kering yang dia bawa angin. Kalau kat unta itu pun dia makan. Dan kadang-kadang adalah pokok-pokok yang berduri tajam, itu pun dia makan. Ah ha? dia tak memilih dari segi pemakanan dia. Dia sangat patuh dekat tuan dia. Suruh duduk duduklah. Suruh berhenti-berhenti, suruh berjalan-berjalan. Ah berjalan. ha? ha, walaupun dia dia letih dia akan terus berjalan ha, sentiasa dalam perjalanan kalau malam Kadang-kadang mengantuk ni Rasulullah cerita nak. Kadang-kadang mengantuknya hangguk-hangguk hangguk kepala. Itu tanda unta tu terlalu mengantuk. Mungkin terlalu penat bekerja seharian. No? Nah? Siang kerja, malam dijadikan kenderaan. Kadang tak diberi makan, kadang tak di tak diberi minum. Dia berjalan bukan dekat-dekat nak. Kalau lah kata dia di antara binatang yang membawa barang dagangan untuk perniagaan, maka dia akan bawa daripada Mekah sampai ke negeri Syam. Berapa ratus, berapa ribu kilometer. Nah, kadang-kadang depa -kadang tak berhenti, depa tidur atas dia. Dia tak tidur, dia berjalan. Berpandukan langit yang menghasilkan bintang. Sebab tu ayat ni Allah Ta'ala letak langit dengan cerita unta ni dekat-dekat. Rupa-rupanya langit itu adalah teman kepada unta yang berjalan sendirian ketika mana Uh, tuan yang duduk di atas belakang dia Tidur uh, siana lah eh? uh, Yang mana uh, jarang sekali Dia tersesat uh, Jarang sangat-sangat Jumpa unta tersesat Ataupun paling jarang Menemui unta ini Kianat pada tuannya uh, Jarang nak jumpa Unta tu kianat Kecuali di dalam satu peristiwa Yang kita pernah bawa kasidah, kan Uh, Kasidah tentang unta yang lari kepada Rasulullah Yang mengadu domba kan Seekor unta datang berlari-lari Melutut dan mengucup kaki Nabi Mengalir air matanya menangisi kerana rindu pada Nabi Mengadu domba tentang badan sakit Kerja banyak, makannya sedikit Allah sedihnya, sedih sangat eh? Cerita unta ni datang nampak Rasulullah duduk dengan sahabat dari jauh. Dia tengok Rasulullah, dia berlari-lari kepada Rasulullah. Kan tadi saya sebut unta tak pernah mengkhianati tuan dia. Nah, tapi kenapa cerita unta ni yang datang berlari-lari ni? Kenapa dia mengkhianati tuan dia? Pertama, rindu sangat kepada Rasulullah. Datang dari jauh nampak Rasulullah, lari-lari sampai di depan Rasulullah, duduk melutut. Kita faham macam mana Rasulullah duduk melutut, uh, unta duduk melutut, dia duduk macam kita duduk tahiyat tu. Macam kita duduk tahiyat awal. Macam tu lah unta duduk. Sungguh belas kasihan bila tengok unta duduk nak. Dia akan lipat ke empat-empat kakinya duduk di depan Rasulullah sambil dia mengucup kaki Nabi. Kenapa? Sedih. Pertama kerana rindu. Lama tak tengok Nabi. Mendengar nama disebut di langit, mendengar nama disebut di syurga, mendengar nama dilaungkan di angin. Tapi di manakah Muhammad? Bila dari jauh dia nampak Rasulullah, dia terus lari kepada Rasulullah berlutut dan mengucup telapak kaki baginda sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu sedang duduk berlunjuk. Nabi duduk berlunjuk berehat bersama dengan para-para sahabat. Nabi terus terbangun. Nabi terus terbangun, bangun lantas Nabi mengusap kepala si unta tersebut. Seolah-olah Nabi sedang bercakap sambil Nabi menghanggukkan kepala dan unta itu menghangguk-hanggukkan kepala. Apa dia kata? Mengadu domba tentang badan sakit. Kerja banyak, makannya sedikit. Dia mengadu kat Rasulullah. Dia dah tua, dia kata kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, aku dah tua. Aku dah tak larat buat kerja. Letih sangat-sangat tu. Ha? Tuan aku ni kedekut. Bagi makan sikit, kerja banyak, aku dah tak larat. Bila aku tak kuat bekerja, dia akan pukul aku. Sakitnya badan aku. Tengok nak, Rasulullah itu tempat mengadu walaupun makhluk itu binatang ha? dan sambil dia mengalirkan air mata dia depan Rasulullah mengangguk-anggukkan Rasulullah angguk tanda faham apa yang telah didialogkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam bersama binatang istimewa ini eh ha? dan baginda sallallahu alaihi wasallam mengiyakan yang nabi akan membela nasib si unta yang dalam kesedihan ini eh ha? Dan akhirnya Tuan tu mai sambil bawa cemeti lah nak pukul dia sebab dia lari. Unta tak pernah khianati Tuan dia. Ha? Tuan tu bawa Mai. Kita kata, -kata rotan lah dari je Ha, di sini rupanya hang. Nah, hamba-hamba rupanya dia lari pergi kat Rasulullah. Mengadu pada Nabi SAW. Dan Nabi kan berjanji untuk membela nasib dia, aduan dia. Nabi pun bagi tahu kepada uh, Tuan Unta tu Dia bagi tahu dekat aku Dia dah tua, dia dah tak larat buat kerja Badan dia sakit-sakit Makan yang bagi sikit, kerja banyak ha? Tak disebutkan siapa nama laki-laki ni Ni hadis no Jadi Nabi kata Jualkanlah dia pada aku ha, Kata pemilik Unta itu Aku takkan jual padamu ya Muhammad tetapi aku akan beri dia sebagai hadiah kepadamu. Aku nak bagi saja. Ha, nah, aku nak bagi saja. Dan kemudian Nabi berbisik kepada telinga si unta tu. Pulanglah kepada Tuhanmu kerana dia berjanji kepada aku. Untuk menjagamu dengan sebaik mungkin. Hmm. Uh, jadi Rasulullah kata aku tak mahu nak. Ambillah kerana dia di antara. <coughs> unta tua yang berjasa. Bawa balik dia belalah elok-elok. Dia bukan minta dibalas jasa. Nah, tetapi Dah sampai umur dia untuk dia berehat Janganlah dipukul Disiksa dia lagi Itu yang dikatakan ibil ni, yang dikatakan unta Bekerja Tanpa pernah merungut eh? Bawa berat lagu mana Kadang-kadang sampai bengkok kaki dia Kerana muatan terlampau Berat, berjalan dalam perjalanan Yang begitu jauh eh? Menemui uh, Kepanasan yang amat dahsyat Kadang-kadang musim sejuk Sejuk yang teramat sangat manusia boleh pakai pakaian untuk memanaskan badan tapi dia tetap macam tu juga ha? ha bulu dia dijadikan benang lalu dijalin menjadi pakaian dan kulit dia juga dijadikan pakaian begitulah keadaannya unta Allah Taala aja kita sama-sama memandang memandang bukan sekadar tengok tapi fikirkan ha fikirkan pengorbanan yang dilakukan pada seluruh jasadnya boleh dijadikan manfaatnya. Hampa tak tengokkah kata Allah? Hampa tak tengokkah ha, kepada penciptaan Allah yang maha hebat. Satu makhluk yang dinamakan Ibili. Kaifah khuliqat. Macam mana aku buat dia? Kita ni Allah Ta'ala tak suruh kita berjalan di padang pasir siang malam pagi petang. Allah Ta'ala bekalkan kepada kita rumah. Kita ada tempat tinggal, kita ada pakaian, kita ada makanan, kita ada minuman. Tapi kita masih lagi merungut. Kita masih lagi mengeluh dengan kehidupan. Ha? Yang mana kehidupan kita hari ini, Alhamdulillah. Kita duduk di bawah naungan, bumbung rumah. Kita ada kipas untuk sejukkan badan. Kita ada aircon untuk nyaman untuk selesakan kita ada makanan, kita ada minuman, kita ada berbagai perisa, perisa minuman, kita ada berbagai rasa, rasa makanan, kita ada berbagai perhiasan. Tapi kita masih lagi merungut. Ini salah satu. Kenapa Allah mengajak kita? Tengoklah. Dan ha? hampa tengok macam mana unta kuat MasyaAllah Masya Allah. Adakah kita ni lebih hina daripada unta? Kalau kita hidup kita asyik merungut, asyik cerita tentang hak yang tak ada, tak ada saja tak bersyukur tentang apa yang ada, maka kita tak mustahil kita ini lebih lebih teruk daripada unta. Lebih hina daripada unta. Hah? Kerana apa? Kerana kita menghinakan diri kita. Sebaliknya bersyukurlah, pandanglah dengan apa yang ada, bersyukurlah. Terima kasih ya Allah. Kami berjalan ada kasut. Bahkan kasut berlambak-lambak. No? Ha, sampai tak tahu nak pilih yang mana satu nak pakai kasut. Punyalah bahagianya kita, Ya Allah. Tapi kenapa kita masih merungut? Sebab kita di antara yang disebut sebagai kufur ni'mat. Menafikan ni'mat Allah. Ha? Ini di antara yang disebut. Kenapalah dia Allah Ta'ala ajak kita tengok kepada untar. Dan kemudian Allah Ta'ala ajak kita tengokkan tadi saya sebut. Pada ayat yang ke-18 ini Allah Ta'ala sebut Wa ilas sama ikai farufiyat. Sama ini adalah mat wajib. Yang mana kita faham mat wajib ini kita buat lima harkat. Yang apa lima harkat Allah Ta'ala sebut banyak. Wa ilas sama. Hampa tak tengok ke? Ha, wow itu wa daripada afala yang dhuru ilal ibili kaifa khuliqat. Hampa tengok hampa perhati dah pada penciptaan Allah Taala pada makhluk yang bernama unta. Kemudian hampa tengok hampa fikir pula kepada sama langit. Tengoklah dekat langit, apa yang ada langit tu? Kaifa rufiat. Apa dia maksud rufiat? Diangkatkan Okay, kita tengok langit itu diangkat maksud ditinggikan. Tak ada lah kata negeri sana, negeri Itali, langit dia rendah sikit. Nah, uh, Di mana di negara-negara Asia langit tinggi. Di negara Arab langit sederhana. Tidak. Kesemuanya Allah Ta'ala letakkan dia dalam keadaan yang sama. Yang sama rufiat. Ditinggikan. Diangkatkan Kalau tidak kita bertuh kepala Kalau yang tinggi, tinggi orang yang tinggi ha? Buatlah aa, Penciptaan Tentang Bangunan-bangunan yang tertinggi Disebut sebagai pencakar langit Adakah bangunan itu mampu Mencakar langit? Tak. Hanya istilah kita sahaja Yang menyebutkan dia sebagai pencakar langit Bahkan dia tak tercapai Terlalu Tinggi, terlalu rufiak diangkatkan dengan begitu tinggi oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah dia bertiang? Dia tidak bertiang. Dia perumpamaan dia seperti bumbung. Nah, bumbung kepada kita. Bila mana diletakkan ayat uh, tentang unta dan juga langit ini berdekatan, kita tahu. Nah, tak, macam saya sebut awal tadi, ketika mana puak-puak kafilah yang berdagang, dari satu negara ke satu negara menempuh perjalanan yang panjang. Bila malam, mereka tak ada pedoman, gelap, tak nampak apa. Maka langitlah yang menjadi pedoman. Ataupun kita hari ni kita panggil signboard. Kita ada signboard, kita tengok oh, ini berapa kilometer lagi nak sampai sekian-sekian tempat. Ah oh, Ini berapa kilometer. Ah, oh, di situ ada R&R boleh berhenti. Tetapi zaman Rasulullah, zaman dagangan satu masa dulu tak ada, Depa berjalan berpandukan langit yang Allah Ta'ala tinggikan maka untuk itu menjadikan langit sebagai teman dia, sambil mendongak ke langit, melihat arah bintang, ini arah ke negeri Syam, ini arah ke negeri Yaman, berpandukan bintang, Allah Ta'ala Maha Kaya, meletakkan di langitnya arah-arah panduan ataupun signboard untuk dibaca oleh puak-puak kafilah yang berdagang. Ha. Hebat ne? Hebat Allah Ta'ala. Tapi kita kita tak belajar bak bintang tu. Kalau kita belajar, kita langut tengok kita tahu. Oh ini arah negeri Mekah. Oh ya baik ini arah negeri. Negeri-negeri Asia, India ke mana-mana mana kita boleh tahu. Ini Yaman. Ini Syam kita tahu. Tapi kita tak maji bak tu. Kita ni betul-betul harap apa yang ada benteng ataupun signboard di di tepi-tepi jalan yang disediakan. Kena tak ada marah. Kemudian lagi mudah Allah Ta'ala bagi dekat kita lah ni. Melalui alam maya, tak ada telefon, kita pasang wiz. Ha, nah. Tak payah tengok dia habang pula. 300 meter lagi belok ke, belok ke kanan, belok ke kiri, jalan terus jalan lurus. Di persimpangan tu ada dua simpang. Sila bersedia untuk belok ke kanan. Tu pun sesat melarat juga. Dalam dia duk cerita belok kanan, belok kiri, belok kanan. Marah dekat wis. Ada yang bebat ambil wis balik buang. Dia ni bodoh. Padahal dia tak mengaku dia tu bodoh. Ha? Dia kan manusia suka menyalahkan orang lain. Sehingga kan dengan makhluk yang kita sendiri yang uh, sistemkan dia. Kita sendiri yang programkan dia. Kita kata dia tu bodoh. Bahkan kita lebih bodoh daripada makhluk tu. Ha? Itu manusia. Allah. Sebenarnya kita ni banyak kekurangan. Kita tak tahu nak melepaskan kemarahan pada siapa-siapa. Walhal kemarahan itu ada daripada hati kita yang jahil. Kita lepaskan kepada makhluk yang tak kerti apa. Yang tak kerti nak balas balik kemarahan kita. Ha? Ada yang baling telefon, hempuk telefon. Walhal kebodohan itu ada daripada hati kita. Ha? Ha. Tambahlah kalau tengok langit. Tak tahulah. Dia akan kata apa? Bintang ni pun tak betul. Siapa yang buat bintang tu? Ha. Tengok dah. Ha. Sebab itulah kita ni kena bersyukur banyak-banyak. Perhati, lihatlah kepada dia Lihat pada langit. Langit tu dia tak berubah. Dia duduk di situ lah. Daripada mula-mula diciptakan, di situlah tempat dia, dia tak berubah. Ha? Dia tak pernah berpindah. Begitu juga bintang yang Allah Ta'ala arahkan. Di situlah dia letakkan. Kalau kita pandai perhati bintang, kita tahu. Mana arah Qiblat. Nah, orang yang pandai perhati bintang, dia akan langut tengok. Oh, di sini bintang. Dia, dia susun cantik tu arah tu arah Qiblat. Kita tak kata tengok. Nah, ilmu astronomi. Nah, ha, mereka kalau nak tengok Qiblat, Banyak langut tengok langit, ini arah Qiblat. Tahu tak? Kita tak tahu. No? Dalam orang tu letak arah tu pun kita bertengkap. Kemudian diciptakan satu makhluk yang bernama kompas. Pun kita tak reti nak pasang. Reti nak tengok kompas. Reti tengoklah jarum tu memusim tapi nak letak. Dia kan ada kod-kod dia yang kita nak kena letak. Pun kita tak reti. Pasal itulah jangan duk mengutuk orang. Cari salah orang saja. Orang tu tak kena orang ni tak kena apa dia tu tak reti. Dia tak mengaku, dia kata dia cari salah orang. Itulah kita tu. Yang kita tunding jari ke. Dia tu macam tu. Dia tu macam ni tak. Aku pun macam tu, Ya Allah. Itulah aku. Makhluk yang serba kekurangan. Makhluk yang serba hina. Inilah aku, Ya Allah. Ha? Dan kemudian, selepas diceritakan tentang keadaan langit dia yang terbentang indah itu, dengan dihiasi bintang-bintang dan bulan purnama, Kemudian Allah Ta'ala ajak kita berfikir satu lagi kepada makhluknya. Wa ilal jibali kaifan usibat. Dan dia kata pandanglah kepada jibal. Jibal ni bukit. Gunung ganang. Pandanglah kepada gunung ganang. Yang ianya telah dipancangkan. Apakah maksud dipancangkan? Dipasak. Dipakukan ke muka bumi. Allah Ta'ala jadikan langit dan bumi Lantas di antara langit dan bumi itu Allah Ta'ala pancangkan gunung ganang sebagai paku untuk mengukuhkan permukaan bumi ini. Nah, Allah Ta'ala jadikan dia untuk kukuhkan agar bumi kita tak bergoyang uh, apabila ditiup oleh angin ribut puting beliung. Uh, cuma sesekali Allah Ta'ala gerakkan dia maka berlakulah gerak, gerak gempa. Sebab itu apabila Uh, berlakunya letusan gunung merapi uh, bumi akan bergoncang uh, bumi bergegar apa kata gempa gempa bumi sebenarnya dia ni gunung merapi tu api akan keluar daripada perut bumi daripada akar dia yang di bawah bila dia bergerak akar tu nak keluar maka bumi itu akan bergegar nah uh, bumi itu akan bergegar kita nak cabut paku kita dah paku dah masuk ke dalam hanya yang tinggal kepala saja itulah jibal yang Allah Taala masukkan. Sebenarnya yang kita tengok bukit bukau gunung ganah hari ni dia tu hanya pucuk saja. Hakikat dia panjang dia pasak dia dalam. Beratus-ratus ribu batu ke dalam perut bumi. Nah, ha? itu Allah SWT sebut pancangkan. Dan apabila dicabutnya pasak bumi itu mengakibatkan bumi itu bergoyang, bergegar. Dan dalam al-Quran Allah Taala sebut tentang bukit-bukau dia ini akan dihancurkan pada ketika tiupan bunyi singkakala yang pertama dia akan hancur. Bila hancur dia bumi tak boleh dah. Bumi tak boleh bertahan. Macam kita buat rumah bila kita cabut paku dia tak akan bertahan. Apa akan berlaku pada rumah tersebut? Runtuh, relai, reput. Nah, ha? dia duduk bertahan dengan paku. Dan apabila dicabutnya, dicabutnya pancang tersebut mak maka apa yang akan berlaku? Maka berlakulah keruntuhan gerak gempa dan sebagainya. Bersyukurlah pada gunung ganang itu, kata Allah. Nah, kalau hari ini dengan tangan-tangan manusia yang tamak, yang khianat, telah pun mencakar bukit bukau, no? Uh, diratakan, dijadikan binaan-binaan tempat manusia tinggal. Kalau kita tengok rumah ini lah ni, no? dengan ketamakan manusia, Buat pi banyak mana pun tak cukup. Buatlah banyak mana pun. Buat. Rumah tu baru dalam pembinaan. Kita pergi tanya ada lagi tak? Habis dah. Penuh dah. Pi pula buat pula lain. Dah habis. Buat pi lah banyak mana tak cukup. Itu sifat manusia dan dunia. Orang dahaga. Orang dahaga kalau diberi minum air masin. Dia takkan hilang dahaga. Dia akan lebih haus. Itu sifat manusia dengan dunia. Tak dah cukup. Buatlah banyak mana. Dalam Pulau Pinang ini sampai kepada peringkat. Oh, tak ada dah rumah yang dibuat di atas tanah. Maka terpaksa dibuat berlapis-lapis bertingkat-tingkat. Oleh sebab tak mempunyai kecukupan yang uh, yang sempurna untuk meletakkan rumah itu di atas tanah. Maka bertingkat-tingkatlah. Kita pun duduklah. Akur. Sambil bersyukur kerana kita mempunyai tempat tinggal tak kira lah tingkat ke berapa puluh pun Alhamdulillah ya Allah aku ada tempat tinggal masih lagi bernaung di bawah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala daripada aku duduk di bawah jambat aku ada juga bumbung walaupun bumbung ku lantai rumah orang lain dinding aku adalah dinding rumah orang lain lantai aku adalah bumbung kepada rumah orang lain Alhamdulillah ya Allah ini tempat tinggal yang kau tetapkan kepada aku terlindung daripada panas dan hujan Nah dapat hidup berkeluarga bersyukur sangat-sangat tapi kalau kita pandang pula oh uh, seronoknya depa tu rumah ada taman rumah banglo 3 4 tingkat Nah ada air yang mengalir kita tak bersyukurlah dengan kehidupan kita hari ini ah kita jangan pandang macam tu pandang dengan apa yang kita miliki pandang apa yang orang tak miliki saya kita alhamdulillah ada juga nah ada juga yang dikatakan hak milik aku untuk aku bernaung seketika sementara menanti saat dia jemput pulang sampai masa Allah panggil tinggal rumah banglo 10 tingkat pun tinggal nah kan di sana Allah Taala sebut dah pada minggu lalu apa kita akan perolehi pusak oh, nah maligay maligay indah tak apa tak dapat di dunia insyaallah ada harapan kita dapat di sana taman-taman bunga yang indah, sungai-sungai yang mengalir, bantal-bantal yang bersusun, gelas-gelas minuman yang baik-baik. Insya Allah janji Allah itu adalah benar. Kemudian Allah sambung lagi kepada kita. Wa ha? ilal ardi kafasutjah. Allah ajak kita kembali pula memandang kepada ar apa maksud ard ha, bila ada samak adanya ard bila ada langit maka adanya bumi itu pasangan kedua-duanya langit dan langit dan bumi bulan dan bintang ha? bila adanya Allah Taala sebut kalau Allah Taala sebut ard dulu kemudian Allah Taala akan ikut dengan samak dia sebut bumi dia akan sebut langit ha, tapi ayat ini dia dengan langit dulu Kemudian diikuti dengan bumi. Kata Allah, Tidakkah kamu memandang kepada bumi bagaimana Bagaimana ia dihamparkan. Subhanallah. Allah hamparkan permukaan bumi walaupun diselangi dengan bukit-bukau. <coughs> Baik. Kalau zaman uh, Rasulullah dahulu, dia pun tak ada pokok-pokok untuk bernaung perjalanan yang jauh bila nak berlindung di bawah ni pada waktu siang hari yang panas depa tak ada bukit depa tak ada pokok depa akan berlindung di sebalik bayang-bayang gunung Ganang kita bumi Malaysia alhamdulillah kita ada pokok untuk kita singgah bernaung di bawah teduhan teduhan pokok tersebut ini Allah Taala kala kata cerita tentang padang pasir itu untuk orang yang duduk di padang pasir kalau cerita tentang bumi yang subur ini untuk kita yang duduk pada bumi permukaan bumi yang subur kata Allah aku letakkan kamu dia sebagai hamparan. Walhal bentuk permukaan bumi itu bulat. Bulat bukan terhampar. Bentuk permukaan bumi ini kata ahli kajian sains astronomi mengatakan bumi itu bulat. Kita faham bila dikatakan bulat ni kita tak boleh duduk kan? Nesti kita akan jatuh. Tetapi kekayaan Allah Ta'ala. Ha. Kata Allah hampa tengok kaifah sutihat. Dalam bulatan bumi itu aku hamparkan untuk kamu selesa duduk. Dan ketika mana bumi berputar. Berputar. Mengalihkan putaran dia kedudukan untuk menjadikan siang dan malam memusim. Kita tak rasa pun kita nak terbalik. Kita tak rasa kita condong. Kita tak rasa kita pening ni bumi ni berpusing tak berhenti-henti. Bumi tak berhenti-henti berputar. Nah, kita tak rasa pening pun. Kerana Allah Ta'ala telah pun menghamparkan hamparan itu untuk kita stabil. Kita pijak dalam stabil. Sebenarnya masa berjalan, bumi sentiasa berputar. Nah, bila bumi berhenti berputar, ketika mana mentari terbit daripada arah barat, dia akan berhenti. Ha. Tapi kita tak rasa kerana kerana atas hasil hamparan Allah Taala pada muka bumi ini. Kita tak rasa pening pun. Terima kasih ya Allah kerana menghamparkan muka bumi ini pada kita. Sebab itulah dalam uh, surah Al-Mu yang selalu kita baca sebelum tidur kan? kata Allah wallazi ja'ala lakumul arda zalula famshu fi Kata Allah Subhanahu wa taala dialah yang telah menciptakan muka bumi itu dalam keadaan uh, sama rata dan jelajahilah dia ah uh, jelajahilah famsyu fi manakibiha jelajahilah belakangnya belakang bumi kita ni duk menjelajahi di atas belakang bumi nama pun belakang berjalan di atas belakang bumi fi manakibiha kemudian Allah Taala kata lagi apa dia wakulu min rizqi Makanlah rezeki-rezekinya. Kan eh suruh rambut? Wailahin nusyur. Apa pemakan makan rezeki-rezeki tu? Pengingat apa jangan lupa hampa nak kembali dekat aku. Jadi kita kena pilih rezeki apa kita nak makan. Benda apa yang halal, yang baik untuk aku makan. Sebab aku nak balik kepada Allah. Nah, eh? Aku nak t -t tunjuk kepada Allah daripada mana aku perolehi rezeki ni. Ke arah mana aku belanjakan dia. Aku buat apa dengan rezeki yang Allah Ta'ala bagi. Hasil daripada mana? Hasil daripada aku jelajah muka bumi ini. Kita adalah penjelajah di atas permukaan bumi ini. Dalam jelajahan kita ini, kita menemui macam-macam rupa bentuk manusia, sifat, sikap, perangai, termasuk perangai diri kita sendiri. Sebab tu, Menyedari kekurangan diri kita Maka kita wajib menerima kekurangan orang lain Apabila kita mengetahui dan arif tentang kekurangan diri kita Nescaya kita tak akan mengata pada kekurangan orang lain Tak adalah duduk-duduk kerja nak cerita pasal kawan-kawan tu Ini tak kena yang tu, dia tu tak kena, dia tu buruk Sebab apa? Sebab kita pun banyak kurang Bila kita memandang kepada kekurangan dan keaipan diri kita sendiri tertutup kat apa orang lain. Ha, dia tu bagus juga. Aku lagi teruk. Ha, ah, dia tu Alhamdulillah elok juga. Aku lagi tak elok. Eh? Ah, tak ada masa kita nak pandang aib orang lain. Tak ada masa kita nak buka aib orang lain. Pasal apa? Aib diri sendiri pun banyak yang yang wajib kita perbaharui, perbaiki dan mem memperelokkan itulah kita ha? Yang duduk di atas muka bumi ni Allah Ta'ala kata hampa tengok lah Macam mana no? Macam mana hampa duduk di atas muka bumi ni Hampa hidup sekali Dengan dia Allah Ta'ala letak di atas muka bumi ni Satu hamparan bumi Satu tanah Kita bajak Kita tanam Letaklah apa pun Di atas tanah yang hidup Maka hiduplah Pokok dia Walaupun Sebiji cabai Tak tak niat pun nak tanam Buang saja kan uh, kita nak buat sambal kita gunting-gunting cabai ada biji cabai tu kita buang saja kadang-kadang kita tak buang pun pi berak saja burung kan makan berak tumbuh makhluk ni dah sampai terkenal dengan nama cabai burung kan ah uh, cabai burung pasal siapa je panggil cabai burung punya burung yang bawa dia burung tu tak pedas tu no? dia makan cabai melaka tu kita panggil cabai melaka dah no. Tak pedas kata, dia tak ada rasa. Nah, kita yang banyak songih ni kita nak. Kemudian nah, oh dia berak dekat mana-mana. Allah Ta'ala yang maha kaya menciptakan bumi dengan kemudahan. Dengan penuh hamparannya. Maka ditumbuhkan. Boleh bagi manfaat dekat orang lain pula. Kata Allah, pandanglah dekat bumi yang kau hamparkan. Han letaklah apa dekat dia pun. Semua bagi manfaat. Kalau yang hampa tak suka, kalau yang hampa jijik pun letaklah di dalam dia. Dia akan cernakan. Kalau yang busuk-busuk pun letaklah di dalam dia. Dia akan tutup kebusukan tersebut. Ha? Benda elok orang tak tanam. Kecuali harta karun tu pun bersaya ditelan. Ha? Ha. Benda hak busuk, hak yang bangkai, yang jijik selalu yang diletakkan di, di muka bumi. Itu pun ditelan. Diterima dia akan membuahkan hasil yang lumayan saja dekat kita yang baik-baik saja manusia nak nak gali minyak mu masukkan mesin untuk nak gali minyak besi tu kan di tengah laut sampai sedalam-dalamnya dipungut keluar petroleum memberi manfaat untuk manusia terbang di udara untuk manusia berjalan di atas muka bumi berlayar di atas lautan Hasil daripada perut bumi tu ha? ha? Kata Allah Hampa tengoklah Macam mana keadaan bumi yang aku hamparkan Hampa cuma Hidup di atas muka bumi ini Menggunakan pekakas yang Allah sediakan dah Kita ni ambil pakai je benda yang dah disediakan Pun merungut juga Allah ampunlah dosa kami ya Allah oh, ha? Pun merungut juga Nak merungut apa? Macam kita lah kita dah masak siap dah lepas masak Kita akan sedia hidang dah letak di atas meja Kemudian baliklah Mai Isi rumah kita, Mak masak tak? Masak dah Ada atas meja, pilah makan Mai sat bubuh nasi, amboi Nak bubuh nasi saja kot Tak? Ha? Mai lah Sat Bubuh nasi, segan nak ambil pinggan, amboi nak ambil pinggan saja kot Aku dah masak seorang diri aku. Nah? Dah tersedia. Hampa cuma nak ambil bubuh nasi dalam pinggan. Nak tahu masuk dalam mulut nak telan saja. Pun nak suruh juga. Ha, dia tak layan dah kita. Dia tak bubuh dan nasi dekat kita. Dia tak tuang ayam dah dekat kita. Ha, nah, nah? Kita makhluk yang serba kekurangan yang lemah ni. Kadang-kadang merungut juga. Aduh lah. Nah, dah semua dah aku buat. Tapi sampai nak bubur nak tok dalam mulut pun kena lagi. Ha, nah? ha itulah itulah kita makhluk manusia. Kita dengan Allah macam tu. Allah Taala dah bagi sedia kat kita semua dah. Kita cuma ambil guna pakai saja. Ha? Habis kita mau macam mana? Kita mau sehari hari dan tak hidangan terus ke dalam rumah. Melampau sangat kot. Ha? Kita kan nak duk buat apa? Kan? Ha, hari ni Allah Ta'ala nak hantar apa? Nasi ayam. Ha, saat ni malam oh nasi tomat tu. Oi, oh, esok nasi goreng udang. Takkan macam tu. Ha? Allah dah sedia dah. Sedia. Di atas permukaan bumi yang penuh dengan hamparan yang indah ini. Apa pila cari, apa kutip lah. Benda dah ada kot. Ha? Jadi kalau kata kita pandang, kita renung. Nescaya tidak ada lagi sesuatu pun yang untuk kita ingkari kekuasaan Allah. Takkan akan mengingkari. Allah SWT bagi bekal kita dah terlalu cukup. Cuma kena ada ilmu lah nak guna benda tu, kan? Benda-benda uh, yang Allah Ta'ala sediakan kena ada ilmu lah. Kalau tak ada ilmu, upah orang yang ada ilmu. Macam Allah Ta'ala jadikan pokok, kan? Pokok daripada batang pokok itu dijadinya, dijadikan perabot. Kita tak ada ilmu nak tebang pokok. Nak suruh tebang pokok pun tak merot. Uh, nah, kata orang Pulau Pinang tak merot. Tebang pokok Awat kena upah orang. Tak larat nak tebang. Tak reti buat keluar lah pisau besar-besar tu nak tebang apa. Pisau ikan pun tak lepas. Nah? Ha? Maka carilah orang yang pandai. Orang yang cukup alat perkakas dia. Upahlah dia. Gunalah apa yang Allah Ta'ala sediakan. Dia buat perabot lah ni. Dia buat perabot siap. Kita pergi kedai pilih je mana Ambil buat balik tu tanda kita upah orang. Ha? Kita beli dia punya kemahiran dengan sebab kita tak reti. Ha. Semua ni sebenarnya Allah Ta'ala dah, dah sediakan. Ha. Kemudian pada makro yang keempat. Ha. Ha. Mohon maaf kalau saya terambil masa puan-puan sekalian. Ha. Saya ambil sikit masa. Kata Allah fadhakir inna ma'an tamudhakir. Ha. Kata Allah subhanahu wa ta'ala. Saya ada kau ke? InsyaAllah saya tak langkau. Ha. Nah. Fadhakir inna ma'anta muzakir maka peringatkanlah Ayat ni, ini, ini makhruk keempat Jadi saya kata makhruk pertama cerita tentang Ali neraka Makhruk yang kedua tentang Ali syurga Makhruk yang ketiga cerita tentang makhluk uh, Cerita tentang langit, cerita tentang bumi, cerita tentang unta Dan makhruk yang keempat Kembali pula kepada Nabi SAW Allah Ta'ala berkata kepada baginda SAW Peringatkanlah fadhakir inna ma anta mudzakir sesungguhnya engkau adalah seorang yang memberi peringatan lasta alaihim bimusaitir. Okay, kalau dalam al-Quran bimusaitir kita akan jumpa ada sin kecil di bawah huruf shod, Betul tak? Kan? Ini bermakna kita gunakan shod lebih baik daripada guna sin. Tetapi jikalau kita nak menggunakan bacaan bimusai sin pun boleh. Tetapi lebih afdal digunakan sod kerana sin kecil itu duduk di duduk di bawah. Ha. <coughs> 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 Kata Allah bagi peringatan. Peringatkanlah. Ha. Ini kita sebagai manusia biasa kena peringat. Peringat. Kerja kita ni bagi peringat. Habak. Kemarin dah habak. Hari ni habak lagi. Habak. Kerjaan langsung bukan bagi peringat. Yang, yang mana Rasulullah ni dipujuk oleh Allah Ta'ala. Apa yang telah aku suruh, sampaikanlah Muhammad. Kerjaan bagi peringatan dia. Sampaikan habak habis. Dia pun nak ikut. Dia pun tak nak ikut. Las ta'alaihim bimusaitir. Ha? Han tak boleh paksa. Macam kita lah. Kita bagi nasihat. Bagi nasihat. Bagi nasihat. Kadang dia mau dengar. Kadang dia tak mau dengar. Kadang ni pun mau ikut, kadang ni pun tak mau ikut. Tak apa kerja kita bagi peringatan. Berilah peringatan. Beri peringatan, beri peringatan. Nah, sambil tu berdoalah pada Allah illa man wa kafar. Tetapi barang siapa yang berpaling dan melak tapi yang tolak terus, yang tak mau terima, malah menghina, tunggu fa yu'adzibuhu Allahu al-'adzabal akbar. Maka Allah Taala akan mengazab mereka dengan azab yang besar. Nah, azab yang teramat besar mereka lah, azab Allah yang paling besar adalah mereka Kalau di dunia azab apa yang Allah Ta'ala azab? Orang yang mendengar peringatan demi peringatan ni Dia tak boleh dengar, bila dia dengar dia rasa sakit hati Kalau dia tengok masuk ke TV pun dia cepat-cepat kali channel Kalau masuk ke radio pun dia cepat-cepat kali channel Inilah azab yang terbesar Dia tak boleh menerima nasihat Malahan kalau dengar pun tak boleh. Dengar orang azan marah. Dengar orang ceramah marah. Nah, ha? dengar orang bagi peringatan nasihat yang baik. Kata ni bunyi dah radio buruk. Nah, ha, bunyi dah, bunyi dah. Tu cakap benda yang sama, boring lah dengar. Ini azab yang amat besar. Apabila dia tidak men boleh menerima teguran dan juga peringatan yang baik. Ini azab pertama yang dia rasa. Tambahlah di akhirat. Ha? Jadi Alhamdulillah. Jikalau telinga, telinga kita masih lagi sudi menerima berita-berita yang baik. Berita-berita yang menakutkan. Jadi Alhamdulillah. Nah, kerana ia akan menghadirkan rasa keinsafan. Kesedaran di dalam hati kita untuk terus dekat kepada Allah. Tapi kalau yang tolak kata Allah. Yang tak mendengar tunggu azab aku. Di dunia lagi aku bagi dah azab. Nah, dia tak boleh nak buat baik. Inna ilaina iya bahu. Jangan lupa kata Allah. Sesungguhnya kepada kami lah tempat mereka itu akan kembali. Hang tak mahu dengar macam mana pun. Hang ingkar macam mana pun. Hang larilah di atas muka bumi. Lari tak mahu duduklah di Malaysia. Malaysia ni zalim. Orang-orang Malaysia ni kolot. Tak boleh nak terima LGBT. Orang Malaysia tak boleh terima LGBT kan? Ha? Orang Malaysia tak boleh terima lelaki kahwin lelaki. Bukan orang Malaysia tak boleh terima. Orang Islam tak boleh menerima. Orang Islam tak boleh menerima. Bahkan Islam memang tak boleh menerima. Kawin campur di antara Muslim dengan non-Muslim. Islam tak boleh menerima. Ha, ah, nak lari hidup negeri itu, negeri itu boleh. Kalau isteri dia Kristian, suami dia Muslim boleh kahwin pun. Dapat anak pina. Bukan negeri itu. Tetapi Islam yang tak boleh menerima. Kata Allah, hari ni hampa tolak segala hukum aku. Hampa tolak segala kefarduan aku. Hampa buat apa yang aku larang. Inna ilaina iya ba'um. Jangan lupa. Hampa nak kembali dekat aku. Last-last kali mati, orang tak beritahu. Ha, matilah di negeri Cina pun. Tanam dalam bumi juga. Tak dia lambung naik ke langit. Kalau langit pun Allah punya juga. Haa? Semua dia punya anak ha, lari pergi mana? Inna ilaina ia bau. Ha, jaga anak pergi mana? Anak pergi mana? Nanti yang balik juga main ke rumah. Kan kita dulu lah. Ha, saya eh, tak rasa tak kita lah nak cerita saya. Saya dulu suka berjalan. Cik-cik lah. -cik pergi main sehari-hari tak balik rumah. Ha, nanti hang, hang balik hang kena dengan aku. Takkan hang tak balik? Main petang dia balik lah. Dia nak pergi ke mana lah. Dia lapar nasi dia balik lah. Jaga hang, sekejap lagi hang balik, hang jaga hang dengan aku. Balik juga, masa tu dia nak jalin. kari dia nak pukul, kan dia punya. Kan? Kalau kita balik, kita pun tak nak tahu mana nak pi. Ini peringatan Allah inna ilayna iya bahum. Di dunia ni, hang boleh lari daripada hukum aku. Aku kata ini haram, tak boleh buat. kata, ha, ni orang Malaysia lah macam tu. Ni orang Melayu ni, fikiran dia pekolot. Ha ni orang kampung ni, lagu tu. Islam yang tak menerima. Ha? Modern macam mana pun. Islam ni sentiasa modern. Ha? ha? Islam yang tak menerima. Allah dan Rasul yang mengharamkan. Jadi siapa kita untuk mengharuskan. Ha, bila mana pun. Kembali pada Allah. Bila dah kembali kepada Allah. Kata Allah. Summa inna alaina hisabahum. Biar kami yang kira dekat dia. Ha. Kamilah yang akan me menghitung setiap mereka. Dosa, pahala. Semua Allah yang akan kira. Bukan kata tak apa kawan ni pergi suruh malaikat tu kira. Ha, kawan ni dia tak apa dia bagus sikit bagi malaikat ni kira. Kawan ni bagi malaikat ni baik sikit. Bagi dia kira. Tak. Allah yang Esa. Tuhan yang satu. Sebab itulah kita di ulang-ulang sari sekurang-kurangnya 20 kali kita baca surah al-ikhlas qul huwallahu ahad dia nak tanam sifat tauhid dalam diri kita katakan olehmu ya Muhammad Allah itu ahad ahad tunggal dan esa tak ada dua dah tak ada kata sesi ni tuhan lain sesi ni tuhan lain atau oh, sekian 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 penggal ni tuhan lain dak satu tu lah daripada dulu dan selama-lamanya qidam baqa ha qidam ha, dan baqa Sediakanlah dah ada kekal selama-lamanya itulah Tuhan kita dialah yang akan kira dia tahu apa yang berlaku daripada usia kita sehari di dalam rahim ibu sampailah hari terakhir kita nak mengadak dengan Allah itulah kita dia nanti kira jangan cakap besar tu oh, ketika di dunia tak apa dosa saya tanggung sendiri beraninya orang orang bagi nasihat Pakailah tudung, tutup aurat. Tudung tu saya dengan Tuhan saya. Ha, beraninya ya Allah. Awak Tuhan saya bagi saya tak pakai tudung? Tak apa. Dosa saya tak kacau dia. Memang tak kacau dia. Tetapi sebagai manusia kita ni fazakir kena bagi peringatan. Nah, kena bagi peringatan. Kemudian dia nak dengar dia tak mahu dengar dia punya pasal, kita tak boleh paksa orang. Cuma Tengok jumpa bagi tahu Ha? solat lah. Nah. Ha, depan kita jalan dengan kita dia semayang. Tapi belakang kita dia semayang. Tak apa. Itu punya pasal. Nah, Lestak alaihim bin Kita tak ada kuasa untuk nak paksa seseorang. Suruh dengar cakap kita. Tetapi tugas kita bagi Bagilah peringatan. Sebab semua nak kembali pada Allah. Tuhan tulah yang nak hitung kita nanti. Wallahu'alamu bisawab. Alhamdulillah selesai sudah kita pada hari ini yang mana khulasah daripada surah a um, uh, al-qashia ini dapat kita faham dan kita reti sesungguhnya Allah Taala mengajak kita bersama-sama uh, masuk ke dalam ruangan azab tentang-tentang azab neraka keadaan ahwal hal-hal ehwal orang dalam neraka diberi makan apa diberi minum apa Allah Taala bawa kita mengembara ke dunia penuh dengan nikmat. Surganya, air minumannya, makanannya, tempat tinggalnya, tempat lapik duduknya, hamparannya, tempat tidurnya. Allah Ta'ala ajak pula kita duduk balik ke muka bumi. Kembali ke alam nyata. Tengok pada binatangnya, bukit bukaunya, bulan bintangnya, langit bumi nya. Kemudian banyak buat mat balik kat kita. Ha, bagi kita tersedar daripada lena yang panjang. Hampa ni tu kan bagi peringatan saja nak, kata Allah. Abang je, bagilah nasihat yang baik. Kemudian, kalau dia nak dengar, dengarlah. lah. dengar pun sudah lah. Kita tak boleh paksa orang. No? Kita tak boleh nak paksa orang. Tapi bagilah. Tanpa jemu, habang lah. Sebab kita semua nak balik pada Allah. Bila balik pada Allah, jangan dia dia dakwa kita di akhirat nanti. Dia kawan dengan aku, dia duduk serumah dengan aku tapi dia tak pernah bagi tahu dekat aku apa pun. Dia tak pernah ajak aku. Jangan sampai kita di dakwah sedemikian. Sebab kita nak balik dalam keadaan nafsi-nafsi. Ha ha aku aku. Ha masa tu baru ha ha aku aku. Lain ni tak boleh. Ha? jangan begitu angkuh kita apabila ditegur terimalah teguran terima kasih kepada orang yang menegur kita sebab apabila kita ditegur ada je kesilapan. Apabila kita ditegur bila berlaku kesilapan, adanya pahala untuk kita betulkan. Wallahu a'lam. Mohon maaf saya ambil masa puan-puan sikit oh. No. Uh, ah, terbuka ada soalan nak tanya. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa ni? Terihat ni lah. ni Kak Sida. Ya eh, Kak Sida, Kak Sida alhamdulillah soalan. Kak Sida. Ah, tak oh, ada salah. Saya rehat dululah lah. <laughs> Insya Allah, Insya Allah, Insya Allah. Nah, Alhamdulillah. Terima kasihlah banyak sekali sahabat bagi saya berehat Terima kasih. Boleh berhak, boleh khusyian. Cakap baru je. Terima kasih kembali. terima kasih. Terima kasih terima kasih. Alhamdulillah. Amin. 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 الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك، اللهم زدنا علما نافعا وفهما واسعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وتوبه نصوحا وتجاره لن تبور، اللهم ارزقنا qabla al-mauti taubatan wa 'inda al-mauti syahadatan. wa ba'da al-mauti jannatan wa na'ima ya arhamar rahimin Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasana. wa qina 'adzaban nar wa sallallahu 'ala sayidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin Terima kasih semua terima kasih banyak-banyak Terima kasih Jazan. terima kasih kepada semua